15 16 17 18 19 20 21 Assalamualaikum so, dan selamat petang tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat sekalian yang dihormati oleh Allah Subhanahuwataala. Ah kita kembali lagi dalam uh, slot kajian data online. Uh, pada petang ini saya akan membincangkan mengenai SIR model ataupun dengan nama lain dipanggil sebagai Are susceptible, infectious and also recovery model. So, datang ke channel saya Kerja datang Online. Please don't forget to subscribe, like and share all our videos. We provide a very comprehensive online courses free of charge. Nonton semua video kami sehingga akhir pembelajaran secara percuma. SIR model ni adalah compartmental epidemiological model eh, di dalam mathematical epidemiology. So saya akan ceritakan kepada tontonan tuan, -tuan puan pada petang ini tentang model ini dan macam mana model ini saya buat Dan akhirnya kita come out dengan satu um, Perbentangan lah eh, yang saya akan cerita kepada tuan-tuan dan -tuan, puan Dan implikasi dia uh, terhadap Apakah yang telah berlaku eh, sepanjang Beberapa hari ni uh, Selepas kita uh, Jalankan proses kawalan pergerakan Baik uh, secara superficial kita akan tengok nanti kejap lagi Macam mana data ni kita dapat Kemudian macam mana kita gunakan model SIR ni, SIR model adalah Susceptible Infectious and also Recovery ataupun DEAD dan juga kita akan buat uh, sedikit explanation. So anda boleh tengok data ni dalam myenvironmentalhealth.com slash covid19 data eh. So, uh, jika tuan-tuan dan perempuan uh, lihat, eh, kita ada data. So, data-data ni saya dah save dekat dalam Google Drive. So, tuan-tuan dan perempuan boleh share, boleh tengok, boleh komen, uh, boleh buat seperti mana tuan-tuan dan perempuan rasa betul. So, apa yang saya telah buat, uh, saya telah buat cumulative presentation of current cases pada 21 Mac eh, hari ni. So, saya cuba untuk estimate beta, eh sorry, uh, beta dan kemudian saya juga um, estimate gamma eh. So, beta dengan gamma ni sangat penting lah dalam mathematical epidemiology untuk kita buat SIR ni. Kemudian saya gunakan Jupyter Notebook. So, Jupyter Notebook ni nanti saya akan tunjuk sebentar lagi. Dia akan hasilkan graf seperti ini. Dan graf ni akan menunjukkan sesuatu kepada tuan-tuan dan puan uh, Dan ini adalah contohnya. Saya dah buat SIR model COVID-19 untuk Malaysia. Uh, dan juga timeline daripada masa kosong sampai ke 200 hari yang akan datang. Mari kita lebih lanjut mari kita tengok data dia. Okey, ni yang data yang pertama saya cerita tadi. So, tuan-tuan dan -tuan puan boleh tengok dalam SIR model tab here. So, saya dah share benda ni. So, tuan-tuan dan -tuan puan boleh tengok, ini adalah measure population. So, calculation semua dah ada di sini. Tuan-tuan dan -tuan puan boleh nampak dan boleh comment, boleh argue dan sebagainya. Dan uh, kita ada juga beta average iaitu 0.297 eh, ataupun 0.201 eh, 209 ini betalah so ini gamma so ini adalah average beta dan average gamma eh, untuk uh, period so harus diingat beta dan gamma ni dia berubah-ubah. Daripada masa ke semasa Dan satu lagi adalah uh, reproduction rate eh. So reproduction rate 2.4 ni sebenarnya interpretasi dia um, Kalau tuan-tuan perempuan nampak eh, nilai ni Sebenarnya dia menunjukkan bahawa sedang berlaku exponential lah. Exponential maknanya uh, keadaan infection untuk COVID-19 di Malaysia ni sedang menaik, eh, menaik Okay, so kemudian uh, kita tengok yang kedua Kita panggil Jupiter Notebook ni Jupiter Notebook ni adalah salah satu daripada machine learning algorithm yang kita boleh gunakan untuk tujuan nak tahu model kita. So, ini adalah model yang berkenaan. Tuan-tuan perempuan boleh rujuk kepada lampiran dalam link. Saya telah sediakan dan saya telah bagi kepada tuan-tuan perempuan untuk jadi rujukan ataupun uh, tuan-tuan perempuan punya analisis sendirilah. Cuma apa yang saya nak tunjuk adalah kita set initial condition ni dan kita dah set initial condition ni uh, untuk setiap hari. So kita dah masukkan di sini untuk setiap hari ya. Lah. Start daripada um, 17 hari bulan lagi tu sebelum kawalan pergerakan dimulakan uh, sampai ke tahap ini. Okay. Dan uh, akhirnya selepas kita gunakan uh, Jupiter Notebook ni untuk makluman tuan-tuan dan perempuan sekalian Kita akan hasilkan graf seperti ni okay. Graf ni dia ada interpretasi dia lah ha, Sekejap lagi saya akan cerita okay. Mungkin ada yang dah tak sabar-sabar nak tengok kan apa benda saya punya cerita ni. Mari kita tengok sekarang. Okay. Kenapa anda perlu stay at home? Eh? Seperti mana yang telah kita punya Perdana Menteri aa, dan juga pemimpin-pemimpin besar di Malaysia. Eh? Okay. Mari kita tengok pada 15 Mac tahun 2020. Eh? Ini sebelum berlakunya aa, perintah berkenaan lah. So kalau kita tengok daripada graf ni, kita ada tiga graf eh. Satu panggil S. S ni susceptible. Susceptible ni adalah orang yang uh, berpotensi untuk mendapat jangkitan eh. Ini nilai daripada kosong sampai satu ni represent proportion. Maknanya kalau satu ni 100% lebih kurang 32 juta rakyat Malaysia. So ini adalah graf biru namanya susceptible. Anda yang boleh dapat infection terhadap this disease eh, ataupun kita panggil sebagai COVID-19 ni eh. warna kuning ni atau warna oranye ni adalah dipanggil sebagai infection infection maknanya anda boleh dapat infection ok so kalau kita tengok dekat sini daripada mula sampai sekarang ni semua orang tengah berlaku infection ni dan paling peak ni akan berlaku dalam keadaan berikut ok peak dia berapa banyak ha, ni kita boleh tengok lah proportion dia adalah lebih kurang yang berkenaan. Nanti saya cerita kejap lagi. So, R ini pula adalah recovery. Recovery maknanya apabila orang kena dapat infeksi ni, dia boleh dapat dua perkara. Dia akan recover dan dapat immunity dan immunity-nya akan kekal dan dia akan maintain lah our proportion ataupun rakyat jelata dalam Malaysia ni. Ataupun recovery ni juga boleh jadi sebagai mati eh. Mati maknanya meninggal dunia. Meninggal dunia So kalau anda tengok daripada 32 juta mungkin berkurang So berapa yang berkurang ni yang menjadi tanda tanya. Baik, mari kita tengok. So ini timeline ni saya telah buat. Contohnya apabila berlaku dalam timeline berikut dan juga pada paksi X dan Y. So kita tengok ini dalam lebih kurang 95 hari ya. 95. Ini lebih kurang eh, lebih kurang 95 hari. So kita akan dapat proportion lebih kurang 0.23 eh. Anda boleh Tengok sendiri lah 0.2 berapa pun. So, 0.23 ni represent berapa banyak? Kali dengan 32 x 10.6 uh, Correspond to 736000 eh, Iaitu lebih kurang 7.3 juta. Eh. So, kalau tak buat apa-apa dalam masa 95 hari ni um, Kita akan mengalami infeksi sebanyak inilah Daripada 32 juta rakyat Malaysia ni 7 juta akan dapat infeksi. Ini secara matematiknya eh. dan benda ni dapat dikurangkan dan sedang dikurangkan dan inilah yang telah berlaku di dalam uh, Malaysia sekarang. Kita telah buat kawalan pergerakan eh. So kalau tuan-tuan nak -tuan tengok, ini 95 hari. Eh. Apa yang akan terjadi apabila kawalan pergerakan ini dibuat? Okay, mari kita tengok. So ini 16 Mac. Eh. Sat, uh, selepas 15 hari bulan tu, 16 Mac pun berlaku. So 16 Mac ni kalau kita tengok, dia telah berkurang eh. daripada 95 tadi graf ni sebenarnya dah shift kepada sebelah kiri dan kalau anda boleh tengok um, mungkin juga ada pengurangan sedikit di bahagian infeksi ni 90 hari ya eh, pada 16 Mac ini semua berlaku disebabkan oleh tindakan-tindakan yang diambil oleh KKM, kerajaan dan lain-lain. Okey, ini 17 hari bulan. Dia boleh jadi sampai 88 hari. So, anda boleh bayang lah kalau tak buat apa-apa ni. Maksudnya, kita selepas raya pun akan ada lagi COVID-19 ni. Okey. So, ini 88 hari. 17 Mac. Eh. So, kalau anda tengok 18 Mac, dia jadi 8 86 hari. Dia berkurang lah. Senang cerita daripada 100 hari ni. Kita cuba buat dia suppress this uh, virus sampai jadi lebih kurang dalam berbelas-belas uh, hari je. Itu kita punya objektif. That's why kita buat kawalan pergerakan ni. Ini 18 Mac. Eh. Kalau anda tengok 19 Mac, dia dah shift. Okay? 83 hari. So, kalau kita tengok 20 Mac, dia dah jadi 80 hari. So, ini 21 Mac, dia jadi 78 hari. So, mari kita recap balik apa jadi tadi sebenarnya. So, ini adalah pada um, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So, kita mengharapkan dengan kawalan pergerakan eh, kawalan uh, pergerakan ini dijalankan dengan lebih uh, baik maka kita boleh reduce eh, masa yang ada di sini uh, kepada uh, inkubasi infaksi yang lebih minimal Maksudnya, so, kita cuba target lah, untuk berada dalam jangka masa yang sangat sedikit eh, supaya kita sihat lah, so uh, secara kesimpulan untuk mengurangkan disease ni jadi cerita lain lah. tapi uh, apa yang saya ingin tekankan pada tuan-tuan perempuan uh, jika tuan-tuan ingin tahu lebih lanjut tentang kaedah aa, kefahaman model ini kita boleh bincang kemudian aa, cuma apa yang penting sekarang adalah ini ya, stay at home okay? dan jangan tipu staff-staff KKM ataupun medical staff eh. sama ada swasta atau kerajaan ini sangat penting untuk mengawal penyakit COVID-19 daripada terus menular dan merebak eh. rakan-rakan yang pernah terdedah mempunyai kontak dan jemaah yang berkenaan Uh, mohon untuk memberikan kerjasama lah bagi membuat saringan yang bagi kita memendung uh, COVID-19. Okey, kita jumpa lagi pada video yang akan datang untuk so, saya cerita lagi tentang uh, perkara ini. Untuk maklumat lebih lanjut, anda boleh komen, share, like dan jangan lupa subscribe channel ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat. Peristeri Rehat di rumah.